diorang suruh masuk ni ada sukan dekat sekolah. Lepas tu cikgu minta tolong kita jadi pembantu kecemasan. Lepas tu ajak lah kawan-kawan yang lain tu apa, Bani, Aino dengan Teo tu ajak lah sekali. Okay. Kencang berbunyi. Apa weh? Oh boleh boleh. Okay, so aku bagi tahu dia pun. Okay, bye. Pengajaran kita dapat dekat sini ialah pakailah kasut yang sesuai untuk bersukan. Contohnya, pakai kasut sukan untuk bersukan. Woo!